Assalamualaikum dan salam sejahtera, tuan-tuan dan puan-puan. Di sini ada sedikit pesan dari Jabatan Penerangan Negeri Perlis. Terus amalkan kesihatan awam kendiri, TRIS, iaitu test. Segera lakukan ujian pengesanan COVID-19 kerana ada simptom. Report lapor ujian pengesanan di Mas Jatra. Isolate, karantin diri sekiranya positif. Inform maklum kepada kontak rapat sekiranya positif dan pihak berwajib sekiranya kesihatan diri merosot. C. Dapatkan rawatan segera sekiranya alami gejala berat. Sekian, terima kasih.